boleh lah dia kerja dia. Ah, ni orang manja juga ni. Untuk ni. Repen. Iyo. Nah, mana ada ke tu kan? Mana tu? Apa khabar? Harga Yahudi mati deh. Aduh sayang. Murah-murah saja irak. Kali sebih murah saja irak. Okey. Boleh hanya pun murah sini irak. Boleh hanya muka kau boleh belako. LC Wasuku. Super bike. Boleh super bike. 250. Okey super bike pula 250 bosku. Oh yeah. Ini selepas. Terbaik tak bosku? Ha. Ingat motor, ingat moyi motor. Okey. Oh.